Wow. Eh, mana belon ni? Cepat-cepat, kakak buat belon. Cepat-cepat. Tak jadi pun. Cepat. Oh, tak jadi pun belon. Oh tu belon. Oh jadi belon. Uyo. Halo belon lagi jauh. Jauh-jauh belon. Oi dapat balik eh? Ada. Oh, dah meletup. Pecah dah dia bukan meletup. Oh memang pecah eh. Oh, dia meletup lain eh. Alamak tak jadi. Uyo jadi kak. Lori buat jadi. Oh jadi hebat. Bela. Oh, meletup. Eh, kau jadi. Cepat. Ini pula. Tak boleh ya. Ah. Alamak, tak jadi. Ini pakai sabun mandi. Kan ada sabun ya. Ini dia jadi. Wow. My god. Ya. Jadi. Meletup ah. Jadi. Ambil sabun balik. Jadi. Eh, masuk dalam rumah. Masuk dalam rumah. Uyo, jadi. Oh, meletup. Jadi, dia. Mau kena mandi. Jadi, eh? Ih, belon. Uyo. Alamak, belon. Uy, belon tu naik ke atas. Jatuh balik, tu balik. Tu belon tu balik. Oh, meletup dah. Basuh. Oh, jadi. Nurinya jadi. Pecah.